Hujan lebat lebih 2 jam bermula 2 pagi tadi menyebabkan beberapa kawasan di Greek Perak dilanda banjir kilat. Susulan itu, seramai 13 penduduk di beberapa perkampungan di Greek terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Greek Azizul Aswad Asaris berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira 6.52 pagi memaklumkan beberapa kawasan dilanda banjir kilat. Banjir kilat sedalam lebih 1 meter itu menyebabkan beberapa jalan utama ditutup sementara untuk kegunaan kenderaan ringan. Mereka yang dipindahkan melibatkan 6 penduduk dari Kampung Padang Kunyit, 5 di Kampung Ulu Kenerong dan masing-masing 1 di Kampung Bendang Kerajaan dan Pekan Greek. Setakat tengah hari tadi, operasi pemantauan diteruskan walaupun banjir mula surut.